adalah sambungan part yang kedua tentang sila. Sila ke hadapan, qing xiang qian. Qing xiang qian, Q-I-A-N-G, xiang, Q-I, sorry, Q-I-A-N-G pula, sorry eh. X-I-A-N-G, xiang, xiang, kita tak boleh sebut xiang, kita perlu sebut xiang. Qing xiang qian, qing xiang qian, Q-I-A-N, qian, ke depan. Sila ke hadapan, ataupun biasa kita guna ayat ini bila kita nak ada maju ke depan lah, dari belakang kita nak dia ke depan, kita guna ayat ni. Qing xiang qian, qing xiang qian, qing xiang qian, sila ke hadapan. Yang ini cikgu juga boleh guna, sila catat nota. Qing ji bi ji, qing ji bi ji, qing ji bi ji. So nota di sini ialah bi ji, bi ji. B I ialah bi, J I ialah ji, bi ji, qing ji bi ji. Sila catat nota. Qing ji bi ji, qing ji bi ji. Bi ji ialah nota. Ji di situ maksudnya ialah catat eh. Ji bukan ji eh. J-I kita tak boleh sebut ji, kita perlu sebut ji. Qing ji bi ji, qing ji bi ji. So seterusnya, sila buka buku. Qing da kai shu, qing da kai shu. So di sini buka kita panggil da kai, buka, da kai, da kai, buka, da kai. Qing da kai shu, qing da kai shu, shu ialah buku. Qing da kai shu, sila buka buku. Buka di sini ialah da kai, da kai. Okey, sila dengar penjelasan saya. Qing ting wo jiang jie, qing ting wo jiang jie. So perkataan baru hari ini yang sini ialah jiang jie, penjelasan. Jiang jie, J-I-A-N-G, jiang, J-I-E, jie, jiang jie, penjelasan. Jiang jie, qing ting wo jiang jie, sila dengar penjelasan saya. Qing ting wo jiang jie. So di situ, zai na bian na, wo men you na ge ting, ting dengar. D-I-N-G ialah ting, ting dengar. Ngai bukan ting, tetapi ting. Kita perlu sebut dengan berangin. Qing ting wo jiang jie, qing ting wo jiang jie, sila dengar penjelasan saya. Lai, yang ayat ini. Contoh untuk anak, siapa cikgu yang dia ada anak murid cakap yang belajar Mandarin, kita boleh guna ayat ini. Qing yong han yu shuo, qing yong han yu shuo, qing si le, yong guna, han yu bahasa Cina. Qing yong han yu shuo, shuo tu cakap, sila cakap guna bahasa Cina, bahasa Mandarin. Qing yong han yu shuo, qing yong han yu shuo, qing yong han yu shuo. So di sini kita boleh tahu perkataan baru. Yong guna, han yu bahasa Cina, bahasa Mandarin, shuo cakap. Yong guna, han yu bahasa Cina, shuo cakap. Qing yong han yu shuo. Sila pergi pejabat. Qing qu ban gong shi, qing qu ban gong shi, sila pergi pejabat. Ban gong shi, ban gong shi, pejabat, sila pergi pejabat. Qing qu ban gong shi, pergi kita panggil qu, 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 qu. Qing qu ban gong shi, sila pergi pejabat. Okey, yang ini qing kan lao shi, sila tengok cikgu. Qing kan lao shi,
Laosi tu semua dah tahu ialah cikgu dalam bahasa Mandarin. So kita ada sila di sini. Qing kan laosi. Qing kan laosi. Sila tengok cikgu. Qing kan laosi. 好, 我们今天的最后一句是这个. 请安静. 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 Sila senyap. Okay, di situ bukan anjing, bukan kok, bukan kok, bukan anjing, tetapi anjing. Ingat, J kita perlu sebut si jing, bukan jing, kita kena sebut anjing. Qing anjing, sila senyap. Qing anjing, qing anjing, sila senyap. Qing anjing. 谢谢你们，再见。